Siapa sangka cebisan kayu kayan dan dek papan seluncur lama mampu menghasilkan pulangan lumayan kepada pengasas produk cermin kayu Awood Handcraft Eyewear Muhammad Faisal Sulaiman. Bermula sejak 2 tahun lalu, beliau mula menghasilkan bingkai cermin mata yang diperbuat daripada kayu selepas membeli produk seumpamanya dari Kanada tapi harganya jauh lebih mahal. Berbekalkan daya kreativiti dan inovatif, anak muda berusia 33 tahun ini tampil berani menjadi pencetus kepada penciptaan cermin mata kayu. Kita cuba buat sendiri. Kita try eksperimen, try explore jenis-jenis kayu kat Malaysia dan kita belajar juga daripada internet macam mana cara-cara binaan sehingga yang pertama jadi lepas 6 bulan. Lepas 6 bulan eksperimen jadi yang pertama. Satu berkurang 3 hari kita boleh buat 10. Tiga hari kita boleh buat 10 pasang. Dulu sebulan satu pun payah. 2 tahun lalu Faisal menghasilkan bingkai pertamanya hanya menggunakan tangan. Tapi sejak lebih setahun lalu, beliau semakin serius dan mula membeli mesin pemotong kayu dan laser melibatkan kos kira-kira RM50,000. Beliau juga menggajikan 5 pekerja bagi menghasilkan produk berkenaan. Kayu-kayu diperolehi daripada rakan-rakan yang juga terlibat dalam perusahaan kayu. Ada juga rakan-rakan daripada sukan lasak papan seluncur yang turut menyumbang dek rosak dan terpakai. Bahan seperti spring pada bingkai pula dibeli dari China. Upahnya tak susah pun, kita just sistem butter. Satu jenis kayu yang cantik kita dia bagi, kita akan gantikan dengan satu sunglass lah untuk dia. Itu sistem kita. Jadi tak ada urusan wang kat situ dan dia dah ada sikit benefit daripada barang yang dia bagi dan saya dapat juga buat jualan macam token lah. Mengenai penghasilan bingkai kayu itu, prosesnya melibatkan pemotongan kayu-kayu kepada bentuk lapisan. Kemudiannya ia akan diletakkan ke mesin pemotong laser untuk membentuk bingkai. Selepas itu, sesi melekatkan lapisan-lapisan kayu menjadi bentuk bingkai yang lengkap sebelum memasang spring pada pemegang bingkai itu. Ketika ini, 60 hingga 80 pasang boleh dihasilkan dan harga setiap pasang cermin mata bergantung kepada jenis kayu. Ada kayu kapur, malam dan berk. Cermin mata tersebut boleh dimiliki pada harga serendah RM250 hingga RM1,200 berdasarkan jenis-jenis kayu. Bagi yang berminat, boleh menempah set cermin mata kayu ini menerusi atas talian di laman rasmi Facebook dan Instagram Awood Sunglass. Memang ada potensi, ada risiko-risiko setiap perniagaan. Tapi apa yang kita buat sekarang ni melalui pengalaman, melalui eksperimen dan saya rasa saya boleh kekal dalam industri ini sehinggalah saya boleh explore sesuatu selain daripada cermin mata. Mungkin jam ke, mungkin topi ke, kita boleh buat dari kayu mungkin kan. Selain mendapat tumpahan dari kalangan peminat cermin mata tempatan, beliau juga berjaya memasarkan produk uniknya itu ke beberapa negara jiran seperti Filipina dan Singapura. Perancangannya mulai tahun 2017 menghasilkan kira-kira 200 pasang cermin mata sebulan dan mengembangkan nama syarikat ke luar negara. Awood Handcraft Eyewear yang berpusat di Felda Ulu Penggeli Keluang, Johor, kini juga dalam misi menghasilkan produk menggunakan kertas surat khabar dan batu. Bermula dengan hanya suka-suka dan bereksperimentasi dengan produk kayu terbuang, siapa sangka produk ini mampu diketengahkan dan kini menjadi tumpuan peminat-peminat cermin mata. Dan siapa sangka ia mampu memberi keuntungan kepada pemilik Awood Handcraft Eyewear ni. Dan mungkin satu hari nanti produk ini mampu diketengahkan dan berkembang ke seluruh negara dan seterusnya menaikkan nama Malaysia. Anas Maknoh bersama juru kamera Awang Sebawi Awang Halil untuk Selamat Pagi Malaysia.